Marang-marang membuat kenyataan bahawa PAS tidak menambahkan calon Perdana Menteri atas sebab keselamatan. Beliau mendakwa, mendakwa terdapat risiko calon Perdana Menteri PAS akan disogok dengan jokong emas atau diletakkan dada dalam kereta bagi menghalang calon PAS itu daripada bertanding. Memandangkan kenyataan ini amat serius dan boleh menjejaskan imej dengara, saya meminta pihak Polis diraja Malaysia dan Suruhanjaya Pencegah rasuah Malaysia SPRM mengambil keterangan daripada yang berhormat marang untuk mengenal pasti individu atau kumpulan yang didakwa terlibat dalam pembuatan jenayah tersebut atau adakah ini sekadar cerita dongeng yang direka oleh marang untuk terus memperdaya penyokong PAS akhir sekali tansi yang betul, berkenaan dengan cadangan tidak demokratik juga daripada ahli parlimen PAS untuk melalang Malaysia Airlines daripada menghidangkan arah. Saya ingin menegaskan bahawa hak untuk minum atau tidak minum arah adalah hak individu orang bukan Islam. Malah syarikat penembangan daripada negara-negara Muslim, daripada Arab seperti Emirates, Etihad, Qatar Airways dan Gulf Air sendiri menghidangkan arah kepada penumpang mereka kepada pas ya yeah, kepada pas Kepung, jika boleh. begitu tidak sukanya kamu saya carangkan saya pas menubuhkan syarikat penerbangan sendiri bagi bagi laluan boleh ah panggil pas airlines boleh bagi okay. bagi laluan sikit nanti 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 bahasa ada ah itu bo <laughs> ah pas airlines sendiri marilah kita sama-sama menanti berapa lama saudi air eh, eh, pakistan air eh, ada betul. 9 yang lain tak yang airlines tak sediakan arak ah kepo ah. nak kepo nak bagi tak bagi tak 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 bagi ah tak silalah hormat dia pun tak nah, pergi. Tubuh, tubuh, saja. Syarikat PAS Airline. Marilah kita sama-sama menanti berapa lama PAS Airline ini dapat bertahan sebelum bank club. Sekian ya, sahaja. Ya, Ya, Kepung. Terima kasih. Ya, ya. ya. Saya nak minta. Ah, saya bagi laluan kepada Terima kasih. Beria. Ya. Tangga ya. batu minta sikit. Minum agak. Tubuh ADAP Airline. Minum agak. Terima kasih. Sampai mabuk. Ya, Muhammad. Kepung. Tangga saya batu. Ke saya nak minta, minta laluan. pandangan yang Muhammad Kepung. Uh, berkenaan dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh ahli-ahli ahli parlimen pembangkang kita lihat kerajaan bersungguh-sungguh untuk membantu rakyat. Pelbagai program direncanakan dan berulang kali dalam pembentangan belanjawan, kerajaan cuba untuk memberi tumpuan kepada masalah masyarakat dan rakyat. Kenyataan yang dibuat oleh Yang Bermak Pengkalan Cepa baru-baru ini, yang membandingkan negara Malaysia kepada Palestin. Dalam satu ucapan, Yang Bermak Pengkalan Cepa telah menyatakan bahawa di Palestin Asalnya orang-orang Palestin memberi ruang dan peluang kepada orang-orang bukan Palestin untuk datang ke Palestin. Dan selepas datang ke Palestin, orang-orang di Palestin telah dipinggirkan di mana uh, keutamaan orang-orang Palestin tidak diberi perhatian. Seolah-olah membandingkan negara kita kepada Palestin. Satu kenyataan yang sungguh tidak bertanggungjawab. Apakah pandangan yang berhormat berkenaan perkara ini. Bolehkah ia mencetuskan polemik perkauman setiap kali daripada parti PAS, setiap kali daripada Perikatan Nasional? So saya nak tanya pendapat yang berhormat Kepung, apakah yang wajar kita buat berkenaan kenyataan-kenyataan ahli-ahli parlimen pembangkang, terutamanya PAS yang selalu memecah belahkan masyarakat majmuk di negara kita? Tansi yang, uh, yang betul, saya setuju kenyataan Hari parlimen PAS itu bukan saja tidak benar Ia menghasutkan. Jadi saya ingin kerajaan menyasat panggillah polis SPRM menyasat kalau boleh tangkap hari parlimen tersebut. Yang saya Muhammad, bari, kepung, bari kepung, bari bagi baik kepung bagi tangkap sikit. Uh, baik kepung ada dua okay, lagi saya, nak, saya. sebenarnya saya menyokong uh, persoalan yang dibangkitkan oleh Jelutong dan saya nak mohon pandangan Yang Muhamad juga. Adakah pihak Yang Muhamad rasa ada perlunya pihak Perikatan Nasional dan juga pembangkang secara keseluruhannya menyangkal atau menyokong apa yang telah dinyatakan oleh pengkalan cepat itu. Kalau mereka sokong, kalau mereka tidak menyangkal, tidak menyatakan apa yang ditulis, ini bukan dia cakap, dia menulis kat, kat Facebook, kat social media. Kalau mereka setuju, maksudnya mereka setuju bahawasanya semua yang bukan bumi putera, semua yang bukan Islam adalah bersamaan dengan Zionis Israel yang melakukan genosida. Kalau Perikatan Nasional dan Pembangkang tak setuju, kalau Tiongkok tak setuju, mereka perlu mengeluarkan statement atau menyatakan secara jelas dalam perbahasan dalam Dewan Yang Mulia ini mereka tak setuju dengan apa yang dinyatakan oleh pengkalan cepa Dan pengkalan cepa hmm. perlu didenda ke dihukum ke diambil tindakan Kalau tidaknya ini akan mewujudkan satu presiden yang sangat berbahaya Di mana seorang ahli yang berhormat telah menyamakan Semua yang bukan Islam, bukan bumi putera bersamaan dengan Zionis Israel Ini kita tak boleh terima, Apa pandangan yang berhormat? Tansi yang betul selain daripada saya menyuruh M, SPIM menyiasat. Saya juga menyeluruh Menteri Komunikasi menyiasat keter, keterangan uh, penggara cepat sebab dia menulis di Facebook dia. Menyiasat dan uh, ambil tindakan undang-undang terhadap beliau. Ya, Bumat, ya, Bumat. Belum bagi, habis ya, Sekian, bagi, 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 terima kasih. Bagi, dan, tak bagi kita kebatu ke? Dia dah kata sekian, terima kasih lah. Minta oh, maaf lah. lah ni. Sekarang saya jemput jerai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Firman Allah Subhanahu taala dalam surah Luqman ayat 13, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya bunayya aqimis salah wa'mur wa bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna zalika min azmil umur. Wahai anakku, didikalah solat Suruhlah mereka dengan perbuatan yang baik dan cegahlah perbuatan mungkar dan bersabarlah terhadap apa yang menimpamu sesungguhnya itu adalah antara yang paling penting Tuan Seri yang dipertua saya merekankan jutaan terima kasih atas peluang dan ruang yang diberikan untuk turut sama membahas Belanjawan 2026 yang telah dibentang oleh Yang Berhormat Tambun Pertamanya saya ingin menyentuh peruntukan yang diberikan kepada Kementerian Pendidikan sebanyak 66 bilion 198 ribu 198 juta 1,600 ringgit biaya mengurus sebanyak 59 bilion manakala biaya pembangunan 6 bilion dengan peruntukan yang diberikan saya percaya cabaran pelaksanaannya juga akan melalui berbagai bentuk isu yang akan timbul semoga pembiayaan sebenarnya itu dapat dilaksanakan dengan betul dan tepat cabaran dalam dekah hari ini semakin rumit seminggu ini saja banyak peristiwa yang menyayat hati dilaporkan jika dulu isu-isu jenayah berat hanya kita lihat dan dengar di lok kawasan primis sekolah. Tapi hari ini berita-berita jenayah tersebut datang melalui institusi ilmu institusi pendidikan. Isu yang sangat berat. Buli rogol dan bunuh manakala suspek pula dalam kalangan murid dan masa juga dalam kalangan murid pihak keselamatan semakin sibuk masuk keluar sekolah, membuat siasatan demi siasatan sekolah. Dahulunya amat jarang berlaku akhbar arus perdana dan siaran di media sosial semakin rancak melaporkan kehangatan berita sensasi domestik dalam negara. Seperti biasa, kenyataan demi kenyataan dari pihak menteri dikeluarkan yang kadang-kadang tidak disenangi oleh beberapa pihak. Saya teringat antara intipati falsafah pendidikan negara memperkembangkan potensi individu secara menyeluruh dan bersepadu untuk melahir insan yang seimbang dan harmoni dari segi intelek, rohani, emosi dan jasmani berdasarkan kepercayaan kepada Tuhan. Fokus utama kementerian sepatutnya menyemak semula proses kemenjadian murid berlandaskan falsafah pendidikan kerana kemerdekaan negara ini telah memasuki usia 68 tahun. Namun, setelah bertukar ganti Menteri Pendidikan, pelajar-pelajar juga generasi pasca merdeka disajikan dengan berbagai maklumat pantas berkelajuan tinggi. TV sudah tidak menjadi informasi utama. Program-program di luar TV yang murah Jenazah Alah Madani masih gagal menghayati falsafah tersebut. Jenazah hari ini seusia dua tahun sudah mahir menggunakan aplikasi media sosial, YouTube, Netflix dan banyak lagi ruang mainan dan hiburan kanak-kanak di awal usia. Dalam usia tujuh tahun masih gerbang pendidikan, pengetahuan dan kemahiran sedia ada mengenai penggunaan media sosial telah sebati dalam jiwa mereka. Paling membimbangkan sekarang ini ialah permainan dalam talian. Seperti yang disebutkan oleh Kepung tadi, Ketagihan permainan dalam talian ini suka dikawal. Dunia sekeliling tidak dibulikan. Di barat, sudah ada undang-undang untuk mengawal chatbot, aplikasi seperti chat GGBT, Berfungsi dalam melayani semua permasalahan hidup. Hingga mengatur cara membunuh diri. Hal ini sangat membimbangkan kerana, kerana membabitkan kesihatan mental. berada di alam khairan bukan lagi realiti. Apakah langkah KPM bagi mengatasi kelajuan maklumat seperti ini? Adakah menteri yang terlibat dalam komunikasi telah mengambil tindakan drastik bagi menangani hal ini? Dengan cabaran baru ini, persoalannya lagi adakah peruntukan belanja yang ada mampu memperdanakan program memperkasakan pendidikan digital dengan kerjasama Kementerian Digital? Suatu perlu dilakukan kerana pelajar sudah bosan berada di sekolah. Kekangan handset tiada di tangan dan hanya dapat bebas berbuat demikian di luar sekolah. Ini satu cabaran besar untuk menarik minat untuk berada di sekolah bagi menelaah ilmu yang cukup berharga di usia mereka. Murid perlu disibukkan dengan aktiviti yang merangsang mereka untuk memberi fokus dalam pembelajaran. Masa kosong dan tiada aktiviti yang merangsang mereka dalam menekuni pelajaran menyebabkan mereka mempunyai pilihan untuk melakukan aktiviti secara bersendirian dan berkumpulan dengan aktiviti tidak berfaedah. Ada pihak juga memberi pilihan agar peperiksaan awam di peringkat sekolah rendah perlu diadakan semula. Semata-mata untuk memberi ruang kepada pelajar untuk bertungkus lumus menghadapi peperiksaan. Seterusnya, saya ingin mengulangi apa yang telah dibahaskan oleh YB Indra Mahkota berkaitan tentang pelajaran yang tidak sepadan dengan murid. Seolah-olah dipaksa pelajar untuk mempelajarinya. Umpamanya dalam pendidikan Islam bahagian Jawi, tahun satu telah ditekankan membaca, membina dan menulis rangkaian kata dan kata majmuk daripada suku kata terbuka dan tertutup ini sebagai satu contoh sepatutnya PDP Jawi memerlukan masa yang panjang murid boleh mula sehurut tunggal dengan baik dan mengejar perkataan yang mudah tidak diberikan tajuk yang sukar untuk dipahami masa pengajian Jawi hendaklah berterusan tidak di sekolah rendah sahaja malah diteruskan hingga selesai ke ketika terlima KPM yang mesti baik. mengorak langkah lebih agresif merealisasikan kemenyediaan murid benar-benar mampu mencapai hasrat persatuan Pendidikan Negara Tan Sri yang dipertua. Yang mau bangun nak bagi laluan. Nak tanya sikit Muhammad. Ya. Yang Muhammad Ya. Soalan yang ringkas. Bagi tak bagi? Sekejap sekejap. Sekijap, Sekijap, okay. Sekejap. Satu masa dahulu, pelajar yang melanggar disiplin berat akan dirotan. Hukuman ini diterima dengan baik oleh ibu bapa dan masyarakat. Merotan pada waktu itu dianggap satu kebiasaan untuk mendidik pelajar. Malah pengalaman saya menjadi guru di salah sebuah sekolah, guru disiplin menggunakan rotan bagi pelajar yang lewat ke sekolah kesannya Sifar ponting dan guru tersebut sekarang sudah pun kembali ke rahmatullah Antara guru popular di sekolah Kerana merasakan hukuman yang diterima setiap pendidikan yang paling berkesan Untuk mendidik mereka Namun hari ini tidak akan merotan pelajar di berlaku di sebuah sekolah di Pulau Pinang Akhirnya dua orang guru pula diberkas oleh pihak polis Dan berdepan dengan hukuman penjara dan sebat Fenomena ini amat berbeza dengan zaman dahulu dan akan menyebabkan guru-guru mula memikirkan masa depan dan kerjaya mereka. Sekiranya mereka diberkas dan ditangkap akibat tindakan menghukum pelajar, periuk nasib mereka akan terlingkup dan masa depan mereka tidak secerah yang mereka idamkan. Akhirnya, sebarang gejala buruk yang di depan mata mereka tidak diperdulikan. Punca kosanya ialah, muratan bukan, murotan bukannya dengan alat yang tidak biasa digunakan. Persoalannya apakah pembelaan oleh pihak kementerian bagi kes-kes melibatkan guru berkenaan dan apakah telah menjadi kes-kes dan apakah telah menjadi kes polis guru-guru terlibat tidak lagi menjadi beban kepada pihak KPM untuk melihat kebajikan keluarga guru berkenaan. Guru bukan penyenayah Kesilapan memang akan berlaku sehingga melibatkan aduan polis. Kita tidak menganggu sesetan polis. Namun bagi pihak KPM apakah pembelaan kepada guru-guru yang terlibat dalam memberi keterjaminan pada guru-guru di seluruh Malaysia bahawa KPM dilihat sebagai badan induk yang bersifat ihsan kepada guru berkenaan. Adakah pihak KPM berlepas tangan dalam menangani isu pembelaan guru yang terlibat? Tuan Seri yang dipertua, keharmonian sebuah sekolah memerlukan kerjasama semua pihak. Kerjasama yang seharusnya didipat gandakan melalui hubungan dua hala, PIBG dan sekolah, kepimpinan politik setempat yang diberi mandat oleh rakyat dan juga pihak keselamatan. Ketimpangan dan kelompangan Ha, ini saya perbetulkan, kelompangan yang berlaku sejak sekian lama Peranan sekolah dijadikan tempat agenda tersendiri Sekolah bukan tempat menyemai politik keperhatian Bukan juga tempat menjadi pengaruh politik dengan dana yang dicurahkan Sekolah ialah tempat bagaimana dengan menjana keharmonian Mampu mengangkat kecemasan ilmu dan adab Dengan nawaitu dan matlamat yang jelas Saya yakin dan percaya sistem pendidikan akan dapat dilaksanakan dengan baik serta mempunyai masa depan yang gemilang. Apatah lagi mampu melahirkan murid dan pelajar menempati dengan falsafah pendidikan negara. Keangkuhan dan kejauhan diri apabila berkuasa dengan mendabik dada ini sekolah kami. Kami tahu apa yang kami perlu lakukan tanpa menghirau suara-suara untuk membina bersama iklim ilmu. Maka timbul masalah bertubi-tubi dan rencam serta rumit untuk diselesaikan rakyat hanya memerhati dan penuh keresahan dan menilai kembali fungsi kerajaan yang diberi mandat. Seterusnya Tuan Seri yang dipertua, saya ingin menyentuh tentang bagaimana perlunya kita bangunkan sasyah murid pelajar Islam di sekolah harus Perdana Menteri Mata Pelajaran Pendidikan Islam ruang yang cukup terbuka untuk mendidik acuan agamanya mengikut agamanya. Saya rasa terpanggil untuk menyebut tentang JKF yang ditetuskan pada tahun 2005 oleh Perdana Menteri Tun Abdullah Ahmad Badawi. Persoalannya, Bilakah KPM menganalisa semula keberkesanan JKF? Hampir 20 tahun program itu diperkenalkan hingga kini. Murid masih di tahap yang sama. Ringkasnya, keperibadian murid terhasil dengan kemampuan murid menguasai Al-Quran bagi pelajar Muslim. Apakah langkah KPM untuk membolehkan murid khatam Al-Quran di awal persekolahan? Setidak-tidaknya tahun 2 di sekolah rendah setelah selesai menguasai dan khatam Al-Quran. Adakah program JKF direview semula? bagi murid tahun 1 dan 2 di sekolah harus perdana mempunyai program khas cara itu data yang diperolehi ramai murid hingga memasuki sekolah menengah tidak dapat menguasai Al-Quran panduan utama bagi murid tidak lain dan tidak bukan semestinya murid mampu menguasai dan khatam Al-Quran di awal usia persekolahan sudah tentu sasyahnya akan meningkat kerana kepercayaan kita di sana adalah ada pertolongan Allah adalah malam bagi kita Generasi kita lahir cerdik tetapi gagal menguasai kalam Allah. Oleh hal yang demikian, bagian pendidikan Islam mesti melihat isu ini. Bagi mengangkat syahsiah murid dengan menguasai Al-Quran sejak di awal persekolahan. Tan Sri yang dipertua. Yang Muhammad, <tuh> ya. soalan sini. Hmm. Ya, saya. Satu soalan yang sangat ringkas saja. Uh, pandangan yang sangat-sangat bernas oleh Yang Muhammad Baik Cerai. Ya. Dan saya setuju uh, kebanyakan kalau tidak semualah apa yang disebutkan. Tapi saya nak mohon, apa semua sekolah-sekolah uh, yang bawah KPM yang dihuraikan oleh Yang Berhormat itu juga adalah Kementerian Pendidikan untuk rakyat Malaysia yang bukan Islam, bukan Bumi Putra. Adakah pihak Yang Berhormat bersetuju dengan apa yang telah ditulis oleh pengkalan Jepa bahawasanya bukan Islam dan bukan Bumi Putra adalah bersamaan dengan Zionis Israel? Sebab apa yang disebut tadi memang sangat baik. Saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Yang Bomat. Tetapi apabila ada persamaan itu jadi, saya nak mohon pandangan Yang Bomat sama setuju atau tidak setuju dengan pendirian Pegalan cepat. Saya, ok terima kasih. Saya bersetuju dengan pekalan cepat yang angle yang dia ambil dari segi bukan genocide, tapi angle yang dia ambil dari segi sudut lain. Dan insya Allah akan dibahas mula oleh Pegalan cepat apa yang disebut tadi. Okey saya bersetuju dengan perkenaan cepa tapi bukan dari segi genocide. Tapi dari segi lain. Okey. So saya yang akan Muhammad, teruskan masa yang saya Islam masih Islam dan ada bukan Bumi Putera Putera lagi. adalah bersama dengan Tansri Zionis yang Israel. Dipertua, Tansi yang dipertua. Adakah, adakah persamaan itu bukan Bumi Putera, dan, bukan Islam tiba, tiba. bersamaan dengan Zionis Israel? Uh, itu insyaAllah akan uh, dijawab oleh uh, pihak lainlah. So yang Muhammad setuju lah. Saya setuju dengan, bersetuju dengan okay, Cepat baik, baik, baik. dan uh, dari segi fakta-fakta lain. Saya cuba beralih pula di bidang pertanian Rungutan dalam pekalangan pesawah Kos pengeluaran semakin meningkat Racun, baja dan sewa mesin ditambah pula dengan subsidi yang tidak mencukupi Saya syorkan kepada kementerian agar memberi sokongan penuh Kepada tambahan subsidi dan bantuan input pertanian Serta harga lantai yang berpatutan Saya ingin merujuk pada kenyataan Encik Abdul Rashid Yop Beliau sudah lama hubungi saya untuk memperkatakan soal ini Pengurusi yang mengetuai sebuah NGO berasakan pertanian menyebut bahawa beras putih tempatan yang masih kekal pada harga RM2.60 per kilo sejak tahun 2008 perlu disemak semula. Ini berikutan kenaikan harga padi RM1.500 per tan. Maka kepercayaan ini ialah berlaku kegiatan beras tempatan bertukar kampit beras. Pihak pengiran tidak mampu bertahan dengan kenaikan kos dan harga beras yang masih ditakut lama. Saya mengasyurkan agar harga beras juga dinaikkan dengan kadar 3.20 sen kilogram dan harga padi juga turut dikekal disekalikan kenaikan sebanyak 1800 per tan. Rebutnya ialah dengan kenaikan ini memberi nafas baru dan keadilan untuk semua pihak di lapangan. Saya bagi sikitlah pada tangga batu. Baik, uh, saya nak tanya tadi kepung uh, bagi kaisu kata kalau arak dijual dalam dalam airline airline negara bankrap. Tapi setuju tak uh, jerai bahawa ada beberapa airline, Air Arabia, Saudi Air, Kuwait Airline, Iran, semua ni tak tak serve, uh, Brunei tak serve alcohol tapi mereka tak bankrupt pun. Masukkan dalam uh, ucapan saya, saya setuju. Sekian terima kasih dan terima kasih. Baik. Selanjutnya saya jemput putatan.